Welcome back to my channel, One Ram Food Story. So, apa nak masak hari ni? Acik makan yang berlemak, berminyak. So, hari ni kita try menu sihat, overnight oats, banana chocolate. Bahannya simple je, my toti pun boleh buat. Setengah cawan oats, setengah cawan susu almond, setengah cawan yogurt. Lepas tu, pisang. Lepas tu, madu lagi eh. Kismis dan juga 2 sudu serbuk koko. Bagi anda yang tengah stres dengan kerja, apa lagi, inilah masanya untuk melepaskan kegeraman. Lenyeklah pisang sehingga lumat. Lepas tu masukkanlah oats. Oats ni apa-apa jenis oats pun boleh. Anda boleh yang mahal ataupun yang murah tu pulang. Lepas tu masukkan yogurt. Yogurt ni plain yogurt lah, digalakkan plain yogurt. Lepas tu masukkan susu almond. Tak nak almond grand sangat, masuk susu biasa pun tak apa, tak ada masalah. Lepas tu masukkan 2 sudu serbuk koko dengan kata lain ialah Milo eh. Alright. Lepas tu masukkan kismis. Nah, kismis boleh, badam boleh, apa-apa jenis kacang pun boleh, itu pulang pada anda. Saya suka kismis. Lepas tu masukkan madu. Madu ni boleh madu tualang ke, madu biasa-biasa ke, sesuka hati anda. Apa tunggu lagi, kacau dah sehingga sebati. Ha, biar campur-campur habis. Lepas tu bolehlah di serve. Masuk dalam cawan yang kecil, ikutlah portion yang anda buat. Lepas tu hiaskan dia dengan hirisan pisang di atasnya, nampaklah macam berselera sikit. Lepas tu letaklah serbuk koko kat atasnya macam ni. Wow, nampak macam dekat hotel kan. Apalagi simpan dalam fridge semalaman. Sebab tu nama dia overnight. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe.